Our tutorial week 1. Dah buat ke? Dah buat? Buat tak? Buat. Kalau tak buat, sila ambil kertas buat sama-sama sekarang. Okay. Because the person who have commit, maksudnya sesiapa yang memang beri komitmen dan memang buat latihan, insyaAllah di hujung course ni, dia insyaAllah dia dapat A. Amin. Dia memang buat latihan, dia tak dengar je. Okay, so my advice is your latihan ni semua kalau buat dekat kertas, pastikan kertas tu semua proper kertas lah, which is you put inside your folder. Kita belajar buat kerja tersusun. Masukkan dalam folder ataupun kamu ada buku khas untuk calculus, then put it there. Because of when we go for macam contohnya minggu kelima, I'm plan to do quiz one. Bila quiz one tu, kamu boleh tengok balik topik yang saya kata, topik yang masuk tu, tutorial dia apa. Ha, boleh tengok balik, dan kalau kamu nak jawab soalan yang lain dekat online quiz yang dekat dalam internet, pun boleh jawab. Tapi yang ni kita dah ada proper study punya, kita punya detail assignment ni. Even though assignment saya tak minta kamu hantar, but it have to be proper because you have to maksudnya kita we have to look at it back, right? Kita nak kena tengok dia dekat dia selepas-lepas ini. Okay, so now for this chapter, okay, for this topic, dah buat exercise eh? Okay, untuk exercise tu kalau rasa tak ada masalah, kamu-kamu rasa internet macam tak okay ke apa ke, asalkan kamu hantar. Tapi kalau misalnya internet tak okay, you dah submit, it's okay. Just tengok balik soalan tu, jawapan dia apa. Kalau nak cuba buat, boleh tengok balik. Because it represent your attendance pada semalam. Maksudnya saya dah assume kamu dah dengar dan kamu dah buat latihan. Dan dekat situ, kita buat ulang kaji jugalah. Buat soalan-soalan ringkas yang saya letak. Okay, so for this chapter, macam ni kita punya style of study which is for lecture. Lecture selalu saya akan letak recorded. Bila saya letak recorded, I assume that you go through my note dengan recorded saya tu, kamu tengok dan kamu buat exercise. Maksudnya for next Thursday, kita tak ada virtual class yang online macam ni because of kamu boleh tengok recorded saya dan kamu boleh tengok saya punya buat exercise. Dan kalau ada soalan mengenai bab tersebut, sila bawa soalan tu pada hari Jumaat macam ni. Maksudnya kita ada online class hanya pada Jumaat macam ni. Okay. Kita bincang tutorial. Kalau ada topik yang dalam lecture note saya yang kamu tak faham, then you can ask. Because of what? First is saya consider kamu kalau recorded tu kamu boleh tengok banyak kali dan kamu boleh buat exercise macam tu. And the second thing is di samping tu kita nak jimat data juga kan. Saya tahu bila kita ada meeting online macam ni, kalau satu hari sampai petang ada kelas, kamu punya data akan habis, betul tak? Yang guna data lah. Betul. Itu sebab bila saya consider hari Khamis kita ada kelas, tapi kelas tu is asynchronous, which is kelas tu tidak ada yang bersemuka macam ni. Dia tak online macam ni. Tapi kamu boleh tengok lecture, boleh buat latihan. Okay, and my time that I provide, that university provide to you, the timetable tu, you use it wisely, which is time tu mesti buka calculus. So we plan to study smart. Jangan tunggu, nantilah hujung minggu lah, memang kelaut dah tu nanti. Okay. Okay, faham ni kelaut? Okay, so for this chapter, after you hear my recorded version, after you look at my notes and do exercise, is there any question? Hello, madam. If you have question, please ask. Madam, boleh terangkan lagi pasal irrational number tak? Dengan irrational. Rational, irrational. Amar Zaki yang tanya ni.
Betul. Betul, betul, betul. Kuat sikit lah, Omar. Betul, betul. Suara. Okay, rational dengan irrational. Rational tu ialah number can be expand further to set all rational number denoted by Q. Okay, dia punya simbol ialah Q. And rational number ni ialah something that we can represent in quotient. What is quotient? Dalam bentuk pecahan. Kita boleh letak dia dalam bentuk pecahan. Okay, for example 5. 5, 5 over 1 is rational number. 3 over 2 is rational number. Negative 3 over 2 is also rational number. Yang kita boleh tulis dia sebagai pecahan. Even though 5 ni kita tulis 5 saja, but we know that 5 represent 5 over 1, right? So it is rational number. Okay. Lepas tu, macam ni kan? 0.666666 ni ialah bila kita tekan kalkulator, tekan 0.666, kalau kita ada bar kat atas ni bermaksud 6 tu dia tak berhenti eh. Dia terus je. Cuba tekan kalkulator 0.666666 sampai habis. Lepas tu tekan A, B tu. Dapat berapa? Berapa? Anyone? 2/3. Okay, 2/3. Ha, nampak tak? Dia ialah dalam bentuk rational number, which is we can represent it into A bahagi B. A per B. Ha, kita boleh represent dia. Okay, bila dia dah boleh represent 2/3, so it is rational number. Okay. Boleh? Ataupun sebenarnya kalau dulu-dulu kita tak ada kalkulator yang canggih-canggih macam sekarang ni, ni kita cari dia macam mana? Kita cari dia the fundamental concept how to find the rational number by using this. Okay, kita ada 0.66 tu kan? Kita ada X sama juga dengan 0.666666 dan seterusnya ni. Kita wakilkan dia sebagai persamaan satu. Ni saya bagi tahu untuk pengetahuan umum lah. So you know the fundamental. Okay, so then persamaan satu ni kita darab 10 dapat berapa? Dapat 10x, betul? Jadi kita darab persamaan satu ni dengan 10, kiri kanan kita kena darab dengan 10. Ni akan dapat 6.666666 dan seterusnya. This is equation tu. Ada soalan dekat sini? Saya tanya. Ada? Ada. Okay. So for this two, linear kita ada persamaan serentak ni, kita nak buat 2 tolak 1. Persamaan kedua, tolak 1, dia ialah 10x tolak x, kita akan dapat 9x. 6.66666 tolak 0.66666, dia akan jadi 6. Betul? Yelah, belakang ni 6 kan, kalau tolak jadi kosong lah kan. Okay, so X sama juga dengan 6/9. So it is 2/3. So this is the way how we find the rational number by using the perpuluhan. Boleh? Boleh? Boleh. Boleh. Okay. So, sekarang kita ada irrational number. Apa itu irrational number? Irrational number, kita represent dia sebagai Q bar. Q bar ni ialah simbol dia lah. Bar tu, atas tu. Okay, apa itu irrational number? Maksudnya kita tak boleh represent dia dalam bentuk A per B. Tak boleh. Contohnya, punca kuasa 2. Punca kuasa 2 bila tekan kalkulator dapat berapa? 0 point something kan? Tapi tak boleh cari dia punya pecahan. Betul tak? Okey, sama juga dengan punca kuasa 3. Okey, pi. Kenapa pi ialah irrational number? Kenapa dulu kita belajar pi ialah 22/7? Tahu tak sebab apa? Apa tahu?
Kan dekat sekolah dulu kita belajar pi ialah 22/7. Belajar tak pi? Belajar. Belajar. Ha. Kan sebenarnya pi is not 22/7. Pi menghampiri 22/7. Dan pi ni sebenarnya dia ialah 3.142 dan dia tidak berhenti dan terus. Dia ada nombor lagi kat belakang ni. Dan kalau kita kata kalau kita kata pi tu ialah 3.142 pun salah. Dia ialah menghampiri tapi dia ialah 3.142 seterusnya. Dia macam tu. Dia ialah satu nombor yang tak berhentilah kat situ. Okay, so then pi over 2 is also irrational lah juga. Okay, boleh faham eh, rational and irrational. Okay, the thing that we can conclude that all the number system just now yang kita belajar daripada awal tadi, maksudnya natural number ialah nombor 1, 2, 3 dan sampai infinity, right? Sampai 100 juta, 100 juta macam tu kan? Betul tak? 1, 2, 3 dan seterusnya tu kan? Natural number. And whole number, it include 0. 0, 1, 2, 3, which is n, natural number ni subset kepada whole number. Boleh? Bila whole number ialah 0, 1, 2, 3, 4, 5, semua dalam natural number. And these two, whole number and natural number, is subset of integer. Which is integer kita dah ada negatif kat situ ni. Contohnya negatif 10, negatif 9 dan seterusnya. Sekejap eh. Sorry. Sorry. Okay. Then integer ni negatif kan? Dia dah involve negatif. Lepas tu dia semua nombor bulat tau. Negatif 9, negatif 8 sampai negatif 1 juta, negatif 100 juta macam tu kan? Okay. Then it sampai 0, 1, 2, 3 dia adalah whole number. Dia adalah natural number. Nampak tak? Dua ni subset kepada integer. And integer is subset of rational number. Semua benda ni, yang nombor-nombor bulat dalam ni, semua boleh represent sebagai negatif 1 juta per 1, negatif 10 per 1, 6 per 1, betul? Kosong pun termasuk juga dalam rational number. Kenapa? Sebab kosong ni is subset kepada Q. Boleh? Boleh? Lepas tu, semua number system ni ialah real number. Yes, Farhan Iba. Yang natural number tu memang 1, 2, 3. Dia tak ada negatif kan? Tak ada. Negatif bila masuk ke integer ni. Okay. Dengan point kan? Point pun tak ada kan? Tak ada. Point tu akan ada dalam sini. Kalau dia boleh tukar pada pecahan, dan dia jadi kat sini. Tetapi kalau point tu, kalau dia tak boleh tukar kepada pecahan yang sebelah sini, dia akan jadi kat sini. Dia tak, dia irrational number. Faham. Terima kasih. Sama-sama. Sebab kita kena faham ni dulu sebab nanti bila kita belajar function, kita belajar limit, dia akan, saya tak dah tak cover. Maksudnya saya assume nombor sistem ni dekat number line sistem semua kamu dah faham. Okay, dan lagi satu, I really need your commitment because of please do my exercise, please do my tutorial.
Go through my recorded lecture because of what? Sebab saya pun tadi saya dah ulang benda ni dekat kumpulan yang tadi. So that kenapa kita buat tutorialnya? We are in a small group and if you have question, you may ask. Dan sepatutnya kita dah tak ada rasa malu nak bertanya because of saya tak nampak pun muka kamu. Just nampak nama je. Dan kalau salah, it's okay. We are doing good thing, which is kita salah dalam tutorial dan kita betulkan sama-sama so that hopefully in your test, in your final exam, you don't repeat the same mistake. Please expose yourself to us. Mesti kena cabar. Kalau macam macam semalam lah saya cerita yang pasal English tu kan. Bila kita rasa apa yang kita lemah, masa ni kita nak cabar diri kita. Macam tu. Okay. So, kat situ, settle yang itu. Ada apa-apa soalan lagi? Ini contoh soalan lah. Ada siapa-siapa nak tanya nombor berapa? Kalau tak ada soalan lagi, kita akan terus kepada tutorial kita, which is exercise. Okay. Adakah? Kalau ada, tanyalah. Ambil peluang. Sebab kita jumpa hari Jumaat macam ni je. And saya sentiasa doakan orang yang bagi komitmen even though dia lemah tetapi dia memang selalu buat soalan apa semua, insyaAllah dia dapat A. Ada student saya, dia dua kali dia fail calculus. Tapi lepas tu kali ketiga dia dapat A calculus. Alhamdulillah. Kita nampak kesungguhan dia kat situ. Dan sekarang dia dah kerja dekat IT department dekat Bomber Johor. Macam tu. Alhamdulillah, I'm quite proud of her. Dia perempuan. Dan dia sebenarnya lemah. Dia buat projek diploma pun dia ulang dua kali. Yang first tu dia fail. Lepas tu dia ulang. Dia dapat A lepas tu. Dia ulang untuk projek diploma. Tu yang saya kata dia buat contoh dia lah. Sebab dia lepas tu dia dapat 3 point setter. Lepas tu dia sambung. Sekarang dia sekarang dia buat degree. Tapi dia buat degree. Dia dapat diploma dia tak sambung pun mana-mana. Dia dah dapat yang IT bahagian Johor tu dekat Bomber tu. Lepas tu sekarang dia buat distance learning, maksudnya dia buat pengajian jarak jauh dekat USM tapi dia ambil management, which is ialah pengurusan, bahagian pengurusan. Boleh kan? Macam tu, maksudnya kita ada aim kita, but when we get something we do it, commitment kita penuh. Macam tu. Okay, so this is exercise 1.1. Okay, so sekarang dekat sini soalannya minta. Siapa tadi tu tanya? Minta maaf, saya nak tanya yang berkenaan dengan yang elemen tu saya kurang faham. Elemen mana? Ain eh? Ain biha. Yeah. Ain. Yang mana nombor muka surat berapa? Yang mana? Yang notation ni ke? Yang ada simbol elemen yang macam simbol E tu. Yang tu saya tak faham. Yang sebab semalam saya ada tengok soalan tu. Dia ada kata kalau nombor macam ni adalah elemen untuk yang ni macam tu. Saya kurang faham yang tu. Yang ni ke? Yang tu. Yang ni ya? Okay, dia macam ni. Yang ni maksudnya element of. Maksudnya kalau macam selalunya kita nampak A subset kepada B. Macam tu kan, ni selalu subset right. Tetapi element ni maksudnya kita kata AB element of Z. Meaning that kita tahu bahawa bila kita baca ni, kita tahu A dengan B ni ialah nombor integer. Z tu integer. Maksudnya A dengan B ni boleh apa-apa nombor asalkan dia integer. Dia ialah nombor, maksudnya dia 1, 2, 3, 4, negatif 2, 3, negatif 4, negatif 5. Asalkan dia integer. Ni ialah simbol kepada element of Z. Contohnya macam ni. Kalau kita tak faham lagi yang itu, maksudnya sekarang, okay, macam ni kan. A ialah ni. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kita tahu bahawa
A is element of, okay, dia termasuk kosong kan kat sini? It is element of whole number. Whole number betul ke W? Ha. Unsur dalam A ni ialah element of W. Boleh faham? Ataupun kalau tak faham lagi, maksudnya kita nak kata 1, 2, 3 ialah element of natural number. Boleh? Boleh. Okey, faham tak? Okey. Ada lagi sebelum kita buat exercise? Madam, saya nak tanya boleh? Boleh. Madam, saya tak faham yang inequalities tu, yang ketaksamaan tu. Yang kotak, yang jadual tu eh. Bukan ketaksamaan, yang garis tu. Yang ni ke? Yang bawah-bawah lagi. Ni kan? Okey. Yang ni kan? Okey, yang ni contohnya kita ada kat sini ialah 2 dengan 5. Okey. Yang sebelah kiri ni sentiasa macam kita ada pembaris. Pembaris kita makin ke kanan makin besar kan? Kita tahu 2 tu dekat sini, 5 tu dekat sini kan? So 2 sentiasa kecil, so 2 sentiasa duduk kat kiri, betul? Ni dia represent macam tu juga. Dia takkan represent 5, 2, close interval macam tu. Salah. Dia akan represent macam ni, 2, 5. Okay, so this is close interval. Okay, close interval ni bermaksud apa? Dia ialah 2, X lebih besar sama dengan 2, X dan X lebih kecil sama dengan 5. Macam tu. Macam tu. Okay, so sekarang dekat sini, close interval bermaksud dia termasuk 2 dan termasuk 5. Kalau kita kata ni, interval ni maksudnya interval tu apa eh? Selang kan, selang. Okey, selang tu dia di antara 2. Maksudnya dia ialah 2, 2, 3, 4, 5. Macam tu, dia termasuk 5. Maksudnya 2.001. Maksudnya di antara 2 sampai 5 ni. Selang ni semua dia ialah nombor tu lah dalam selang tu. Nombor ni semua. Maksudnya 2.001, 2.003. Yang tengah-tengah tu sampai dah 5 termasuk. Okey, kalau open interval 2 dengan 5, simbol dia ialah ni semicircle. Sebelum ni square kan? Ni kotak kan? Ini ialah bulatan, separuh bulatan ni. Okey, dia ialah 2 dengan 5. Dia tidak termasuk 2, lebih besar daripada 2 dan dia lebih kecil daripada 5. Maksudnya kat sini 2, kat sini 5. Yang ni dia tak termasuk 2, tak termasuk 5. Which is nombor dia akan mula dengan 2.0001 sampailah 5. 3, 4. 5 pun tak masuk. Maksudnya dia sampai 4.99999. Dia tak termasuk 5. Okey, boleh? Yang tu, apa itu close interval, open interval? And what is kalau kita campur, macam ni half close, half open. Maksudnya kat sini 2, lepas tu kita ada 5. Dia termasuk 5 tapi dia tidak termasuk 2. Macam ni lah. Nampak tak? Simbol dekat sini pun sama. Dia sama dengan yang ni kan? Square bracket dia akan jadi lebih kecil sama dengan. Tetapi kalau ni semicircle ni dia akan jadi lebih kecil macam tu je. Dan nampak tak kat sini? Dia tidak termasuk 2 dan dia termasuk 5 sebab 5 tu ialah square. Okay, so sekarang dekat situ dia ialah nombor di antara 2 sampai 5, which is dia ialah dia akan start dengan 2.0001 sehinggalah 5, termasuk 5. Dia tidak termasuk 2. Boleh faham eh? Okay, macam tu juga kalau kita ada yang kat belakang pula semicircle tu. Okay, apa itu open interval kalau kita ada infinity macam ni? Okay, infinity, infinity sebelah kiri akan terus kepada negatif infinity. Maksudnya infinity, nombor infinity negatif ni dia akan jadi negatif 1, negatif 2,
Kat sini ialah negatif 10 contohnya dan terus kepada negatif 1 juta. Kalau kita ada pembaris sekarang ni, sila macam bayangkan pembaris kita ada nombor yang sebelah sini. Maksudnya selepas kosong tu, pembaris tu ada nombor negatif. Terus ke kecil sekali ialah negatif 100 juta macam tu. Dia akan terus kecil. Okay. Dan ialah satu. Kalau pembaris kan biasa kan satu, lepas kosong satu, sampailah kat sini 10. Dan kalau dia terus lagi sebelah kanan, dia akan jadi sentiasa lagi besar, infinity. And infinity, negative infinity, it always semicircle. Nampak tak kat sini? Sebab kita tak tahu dia berhenti dekat mana. Dan simbolnya kalau number line tu kita letak kat sini. And it will... And paling besar dia pun dekat infinity, which is kita letak semicircle juga kat situ. Kenapa? Kita tak tahu dia akan berhenti dekat paling besar berapa nombor dia, kita tak tahu. And kalau kita ada macam ni open interval dia, nampak tak? Dia tidak termasuk A dan dia terus kepada B ni ialah infinity kita tu. Okay, boleh eh? Clear eh? Ada soalan? Macam tu juga kalau close interval. Kalau antara B ke negative infinity, maksudnya yang paling kecil kita ni kat sini ialah negative infinity. And yang paling besar kita kat sini ialah B. Dan kat sini nampak tak? Dia ialah square kat sini. So dia termasuk B. Boleh? Okay. Selesai yang itu. Ada lagi soalan? Yang ni boleh kan? Jadi kalau di C ni, infinity ni nampak tak? 2 ke infinity, maksudnya daripada 2 ke infinity. Infinity tu nampak tu arrow, kita tak letak dia berhenti dekat mana. So it is infinity. And kita bila kita represent dalam bentuk interval macam ni, nampak tak? Bila infinity je dia akan terus kepada circle kat situ, semicircle. Ini square bracket. Boleh? Okay. Ini ialah persilangan dengan union. Union dengan persilangan. Nanti kita tengok contoh dekat exercise. Ya. Okey, boleh buat exercise tak sekarang? Sila. Sila jawab exercise ni. Kalau kelas bersemuka tu saya suka panggil nama. Tak pun saya bagi pen, tulis kat depan macam tu. Tapi tak apa. Kita jawab sama-sama. Salah tak apa. Okey, so sekarang dekat sini kita tahu dia ialah natural number. A ialah natural number. Dia suruh listkan. B ialah whole number, C ialah integer and D ialah rational number, E ialah irrational number. Okay, so sekarang dekat situ. Apa? A kita apa ni? Jawapan dia. Siapa dah jawab? Jawablah. A ialah apa? Punca kuasa 3 dengan punca 100. Punca kuasa 3. Okey, punca kuasa 100. Kenapa? Sebab dia akan jadi 10. Okey, lepas tu itu sahaja ke? 9. Itu 9.2 saya moy. Betul tak? Tak ada depan tu. Itu je. Itu sahaja. Natural number kan? B. It's okay. Salah tak apa. Kita bincang. Okay. B ialah apa? B ialah whole number. Whole number ialah including zero, right? Kosong. Kosong. Okay. B ialah kosong dengan punca? 100. 100. Kenapa saya tulis balik punca 100? Sebab kita tahu bahawa whole number ni di dalam dia ada natural number. Natural number dekat A kan tadi. So whole number dalam dia ada natural number. So kita kena tulis balik dalam tu. And C apa? Negatif 9. Negatif 9 lagi. Negatif 4.5. Okey, ini integer ya. Integer kita tak ada negatif 4/5. 4/5 itu ialah rational number. Integer dia nombor dia bulat-bulat je semua. Punca 100. Kosong punca 100. Kosong. Kosong
punca 100. Boleh? Okay, eh? Salah kat sini tak apa. Sebenarnya bila kita cuba jawab, tiba-tiba kita salah, benda tu kita ingatlah sampai exam pun kita ingat. Betul tak? Okay. Nampak tak? Negatif 9, kita tambah negatif 9. Tapi yang lain dalam whole number ni kita tulis balik kat dalam integer tu. Kenapa? Sebab benda ni semua subset kepada integer yang gambar tadi tu. And D, apa jawapan dia? Negatif 45. Okay. Tapi kan jangan lupa kita ada negatif 9 kat situ. Negatif 9 per 1 eh? Sebab kenapa Q, rational number, is yang semua ni semua dalam rational number. Z, W, N ni semua dalam rational number. Ingat tak dalam barajah tadi? Jadi yang ni semua kita kena tulis ni. Kan? Lalu kita kena tambah dengan 4 per 5 yang pecahan, kan? Lepas tu kosong termasuk tak? Termasuk sebab dia dalam ni. Faham tak? So bila kita faham gambar rajah ni, kita faham macam mana kita nak tulis nombor kita. Kat sini ada kosong, lepas tu kita ada 0.25, boleh tukar pada pecahan tak? Boleh. Boleh. Kan? Boleh. Dia ialah berapa? 1 per 4 eh? Kosong. 1 per 4. Okey, lepas tu 9.2 boleh tukar pada pecahan tak? Boleh. Boleh. Boleh kan? Boleh. So dia ialah 9.2. Lagi. Another one is punca 100. Okay, lepas tu apa? Ni sahaja betul. And E will be? Semua. E tak ada semualah. E apa? E ialah irrational number. Ialah yang bukan yang ini. Dia ialah nombor yang bukan dalam pecahan, betul? Betul. Irrational number. So sekarang dia ialah apa? Dia ialah punca 3. Okay. And for number 2, A kita apa? Natural number. Natural number. A kita apa? 49. Sebab dia ialah 7, betul? A 50. B kita? B? Kosong. Kosong punca 49. Tulis balik kosong punca 49. Okey, lepas tu C. C ialah integer, right? Negatif 7. Ya, yeah, betul. Negatif 7. Negatif kosong. Dengan kosong. Kosong dengan punca 49. Okey, lepas tu D. Negatif 0 point. Negatif 7. Okey. Negatif 0 point, ni simbol atas ni macam tadi eh. Negatif 0.666666666 tu semua ialah nombor pecahan, right? Kita boleh cari di dalam bentuk pecahan, which is 2 per 3 yang tadi. Okey, jadi dia ialah 0.6. Dia ialah rational number also. And it's include 0. And it's include 49 also. And for E, is number selain daripada ni, which is selain daripada semua ni, iaitu punca 50. Okay, ada soalan tak setakat ni? Okay. So sekarang nombor 3. Nombor 3 ni pun sama. Okey, nombor 3 saya tak tulis tapi kamu boleh cakap lah. Okey, nombor 3. A apa? Natural number. Punca kuasa 4. Punca kuasa. Nombor 3 ada punca kuasa 4 ke? 64. Punca kuasa 64. Okey, punca kuasa 64. Okey, B. B ialah whole number. Sama juga kan? Punca kuasa 64. Okey. C, integer? Negatif 11. Negatif 11. Okey. Punca kuasa 64. Ada dua kan? Integer betul? Kalau rational number? Negatif 11.
Betul. Negatif 11, negatif 56, 0.75. Punca 5 dia? 64. Okay, 64. Okay. And this two is irrational number. Betul? Betul. Okay, so go for question 4 now. Okay, question 4. Okay. Ni question 4. Tadi apa mula-mula natural number? Ada natural number tak kat sini? Ni kan? Betul? Betul. Punca kuasa 4. Betul. Lepas tu, whole number? Punca 4. Punca kuasa 4 juga, betul. Okay, lepas tu kita ada integer. Integer apa? Negatif 5. Negatif 5. Okay, this is integer negatif 5 dengan punca kuasa 4. Okay, lepas tu rational number? Negatif 5. Negatif 5, negatif 0.33333. Betul. And this one is irrational number, right? Yeah. Sampai situ hopefully mengenai number ni dah faham ya. So kalau ke saya kata selepas ni kan saya just represent je. Saya kata A is element of integer. So kita tahu A tu ialah nombor yang bulat-bulat daripada negatif sampai positif. So kita dah tahu kat situ Z ialah integer. Kat situ. Kadang-kadang kita tengok buku matematik dia banyak simbol-simbol A, B, C. Macam itulah Z ni integer, R tu real number, Q tu irrational number. Itulah yang dia orang guna sebab dia standard punya notation. Okay. Then question 5. Apa satu contoh of whole number yang bukan natural number? Satu contoh apa dia? Kosong. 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 The only answer is zero, right? Sifar. Kosong. Okay. Then dekat sini 6. An example, satu contoh rational number that is not an integer. Dia rational number. Tapi dia bukan integer. Apa dia? Maksudnya dia rational number, nombor pecahan tapi dia bukan nombor yang bulat-bulat. Maksudnya dia bukan nombor yang bulat-bulat lah macam tu. Which is apa? 4 per 5? 1 per 2. Boleh 4 per 5, 1 per 2 boleh? 1 per 2, 4 per 5. Okay, sekarang dia bukan integer eh. Tapi kalau kita letak negatif 4 per 5 pun boleh juga. Sebab dia rational number juga, kan? Okay, tetapi kalau ada orang buat negatif 4 per 2, dia salah. Kenapa? 4 per 2 ialah negatif 2. Negatif 2 is integer. So, salah eh. Okay, so nombor 7. Nombor 7 jawapannya apa tu? Cuba baca. Nombor 3? Nombor 3. Jawapan dia 3. Oh, nombor 3. Okay. Jawapan dia 3. Sekejap ya, saya baca soalan. Dia integer. Dia whole number. Dan dia juga natural number. 3 boleh? Betul? Sebab dia integer. Dan dia juga whole number. Dan dia ialah natural number. Maksudnya ialah nombor, semua nombor boleh. Maksudnya 3, 5 pun boleh. 7 pun boleh. Kalau 3 per 5 salah. Sebab dia bukan integer. Dan whole number semua ialah nombor yang bulat-bulat je kan? Betul tak? Kalau dia kata negatif 5 pun salah sebab dia bukan whole number dengan natural number. Sebab natural number daripada 1 sampai infinity. Whole number daripada 0 sampai infinity. Betul? Kalau negatif tu dah salah lah. Boleh? Ada soalan tak? Nombor 8. Apa? Nombor yang integer, dia rational number and real number. Contoh, satu contoh. Dua. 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 Okay, dua. Dia rational number dan dia juga real number. Dia integer, dia rational number. Dan juga real number. Betul, dua.
Kalau dia ialah negatif 5 pun betul juga sebab dia integer juga dan dia pun boleh tulis dalam rasional 5/1 dan dia juga real number. Okey, boleh. And 9. 9 ni kita nak tulis dia dalam bentuk dia number line system. Contohnya kalau kat sini kita ada yang paling kecil negatif 1, betul. Okey, kalau kita letak kat sini negatif 2, kat sini negatif 1, kat sini ialah kosong ni pembaris kita eh. Ialah 1 dan 2. Okey, kalau kita nak jawab soalan ni kosong, kosong kat sini. 1, 1 kat sini. Negatif 1 kat sini. 5/2, 5/2 ialah 2/5 right? 2.5 kan? 2.5 something yang dekat sini, betul? Which is 5/2 kan? Okey, kalau dia negatif 2.5, negatif 2.5 sama dengan berapa? 2.5 dia dekat 2.5 kat sini kan? Negatif 2 kat sini lah negatif 2.5 dekat area sini lah kan? Okey, 3/4. 3/4 berapa? 0.75. Okey, 0.75 is something yang dekat dengan 1. Kat sini 0.75 kan? And another one is 0.25. Ha, 0.25 sambil kat sini. 0.25. Okey. Boleh? Boleh. Senang je kan? Just nak tahu fundamental dulu. Fundamental kena strong. Kita anggapkan kita belajar matematik ni kita nak kukuhkan fundamental. And we want to produce our logic thinking. Macam tu kalau kita nak buat programming kita perlu ada logic thinking tu. Bila kita nak buat function, kita nak define interval, lepas tu dalam tu ada function, ada dia punya calculation. Kat situ logic thinking kena ada. Okay, so sekarang kat sini write inequalities interval. Okay, kat sini kita ada negatif 2 sampai 0. Okay, sentiasa ingat yang sebelah kiri ni sentiasa akan kecil. Negatif 2 sehingga 0. Okay, so kalau kat situ dia punya ni ialah sini 0 termasuk 0 because of this right. Lebih kecil sama dengan. Okay, so dia sampailah 2. Tak termasuk 2 right. Okay, dia punya soalan dia minta kita tulis interval notation dengan real number line. Okay, this is the real number line. Notation dia macam mana? Dia tak termasuk negatif 2 tetapi dia sehingga 0 termasuk 0 sebab kat sini. Nampak tak? Fill 0 tu. Okay, kalau kita ada macam ni. Kita ada okay, negatif 3 sehingga ke 2. Lepas tu kat sini kita negatif 3 lebih kecil sama dengan termasuk. Kat sini pula 2 ni tak termasuk. Okay, so sekarang kat situ macam ni. Okay, so sekarang dekat situ dia ialah between negatif 3 sehingga 2. Macam tu. Boleh? Kat sini pula macam mana? Kalau kita tak tahu nak tulis dia punya notation macam ni, kita boleh lukis dulu dia punya gambar rajah. Okay, C saya lukis kat bawah eh. So dia kata dia ada 3 kat situ. Kita ada nombor 3. 3. Dan 3 ni sentiasa lebih besar daripada X, which is X sentiasa lebih kecil daripada 3. Kecil tu di sebelah kiri, sentiasa lebih kecil daripada 3. Tapi kita tak tahu sampai mana dia kecil tu. Maksudnya dia ada satu arrow yang dekat sebelah kiri. Dia sentiasa lebih kecil. Which is kita punya interval dekat sini yang sentiasa lebih kecil yang arrow ni akan jadi negatif infinity. And yang paling besar kat sini 3. 3 ni pula nampak tak lebih besar, dia tak ada sama dengan, so it not include 3. Okay, so kat situ ada 3. Lepas tu dia semicircle. Dan ingat infinity sentiasa circle macam tu. Boleh? Dan cuba D pula. D kita ada negatif 1 kat sini. Dan kita tahu bahawa X tu sentiasa lebih besar sama dengan negatif 1. Bila dia sentiasa lebih besar sama dengan, maksudnya dia
termasuk negatif 1 dan X tu sentiasa lebih besar. Lebih besar dekat sebelah kanan. Tapi kita tak tahu dia lebih besar tu sampai nombor berapa. So kita letak arrow dekat situ. Okay, so kita nak buat notation macam ni. So dia jadi apa? Dia yang paling kiri ialah negatif 1 dan dia termasuk negatif 1. So square kat situ. Dan kat sini ada arrow. Maksudnya dia sentiasa lebih besar dan dia akan ada satu nombor infinity sentiasa lebih besar. Okay, macam tu. Boleh? Clear eh? Okay, macam tu juga untuk soalan 11 ni. Okay, 11 ni kita ada notation macam ni pula. Okay, kalau macam ni kita nak buat real number line system dengan interval. Okay. Following interval, dia nak dalam real number line system je. Okay, so kat sini nak represent dalam real number line system, dia tak minta notation tapi kita boleh tulis jugalah ni kat sini kan. Macam tu. Okay, so sekarang kat situ kita nampak tak? Kat sini negatif 2. Lepas tu sehinggalah termasuk 3. Which is kat sini X lebih besar sama dengan negatif 2 dan dia lebih kecil sama dengan 3. Macam tu. Boleh? Macam tu juga dengan yang ni. Negatif 4. Dia tak termasuk. Nampak tak kat sini? Bulatan dekat sini. Okay, tetapi yang ini, garis bengkok-bengkok. Dia tak termasuk 4 juga. Maksudnya kat situ, X tu lebih kecil daripada 4 dan dia lebih besar daripada negatif 4. Macam tu lah. Okay, itu yang tu. Seterusnya, ini pula. Macam mana pula ni? Kita ada macam ni. Okey, kalau kita tak tahu nak tulis, okey, kita tahu kita ada 5. Okey, so kat sini 5 tu termasuk 5. Sebab dia square kat situ kan? Kotak kat situ. Okey, kat sini. Lepas tu dia menuju ke negatif infinity. Maksudnya sebelah kiri dia tu, kiri ni negatif infinity. Maksudnya dia akan terus ke negatif infinity. Macam tu. Faham? Okey, maksudnya kita tahu X kita ni akan sentiasa lebih kecil sama dengan 5. Sebab dia sebelah kiri. Dia sentiasa lebih kecil sama dengan 5. And it is square bracket. Sebab itulah dia sama dengan ni. Okey, kalau kita ada macam ni, negatif 1. Negatif 1. Okey, daripada negatif 1 tu kat sini sampai ke positif. Maksudnya kat situ nampak tak? Dia lebih besar kat sini daripada negatif 1. X lebih besar sama dengan negatif 1. Untuk ni. Boleh? Okey, nampak ada beberapa orang kejap keluar masuk. Tak apa, saya faham. Kadang-kadang internet tak support kita punya online tu. Sebab tu kalau boleh saya tak nak every class kita buat online macam ni. Okey, so sepuluh, sebelas. Okay, kat sini kita nak cari union. Kalau union macam ni, kita ada apa? Kita ada kosong, lepas tu kita ada negatif infinity, kita tak boleh tulis kan? Okay, apa yang kita kena buat dekat sini? Yang ni mula lukis yang ni. Which is, dia termasuk kosong sehinggalah negative infinity. And if you want to draw this one, mula lukis dulu. Okay, dia termasuk kosong. Dia termasuk kosong sehinggalah positive infinity. And it is union. Union ialah keseluruhan ni. Maksudnya kamu nampak tak keseluruhan tu when it is union which is yang paling kecil ialah negative infinity dan yang paling besar ialah positive infinity. Okay, nampak tak? Maksudnya kat sini dua-dua arrow. Maksudnya dia akan jadi negative infinity to infinity. Tutup kurungan macam tu. And 13. Pun sama juga. Kita lukis dulu yang semua-semua interval ni. Ada soalan tak tadi 12 tu? Okay, faham eh? 13 tu macam mana?
13, kita lukis ni dulu. Kita ada nombor apa kat situ? Kita ada yang paling kecil, kita ada negatif 4, betul? Lepas tu kita ada negatif 2. So kita ada 2. And kita ada kosong dekat situ, kosong dekat tengah-tengah ni. Then kita ada 4. Okay, bila kita dah tulis number line system ni, so kita boleh lukis satu-satu. Okay, so mula-mula kita pergi yang depan ni. Negatif 4 ke 2. So kita tak masuk 4, pergi ke 2. Macam tu. Okay, lepas tu kita lukis pula yang kedua, which is ni, 0.4. Dia 0.4, which is union negatif. Eh, salah saya nampak tu. Ini salah. Okay, kat situ ialah 2 kan? Bukan negatif 2. Sini. Betul tak? Kalau saya salah bagi tahu tau. Kadang-kadang saya buat ni show sendiri je. Okay. Negatif 4 sampai 2. Lepas tu kita ada 0 sampai 4. So kita ada 0 sampai 4. 4 termasuk 4 kan? Macam tu. Okay. So sekarang dia ialah union. Kita ambil satu yang kat depan dulu. Dia ialah union. So bila dia ialah union, bermaksud keseluruhan. Which is yang paling kecil ialah negatif 4, tak termasuk, dan yang paling besar ialah 4. Ni ialah union dia tu. Okay, dan sekarang dua-dua ni yang tadi tu, yang purple ni kita dah lukis, dia ialah bersilang dengan ni, negatif 2-2 ni. Maksudnya dia ialah di antara negatif 2 termasuk negatif 2 sehinggalah 2. This is intersection, which is kita nak cari dia punya persilangan. Jadi persilangan dia dekat situ sajalah yang bertindih. Okay, so yang bertindih dekat dia ialah, yang paling kecil ialah negatif 2. Yang paling besar ialah 2. Okay, nampak tak kat sini? Dia termasuk. Termasuk 2 sehinggalah 2. Macam tu. Boleh? Jadi jawapan dia inilah. Mem, 2 boleh? Tu dia tidak termasuk. Sorry. Terima kasih. Boleh tolong ulangkan balik boleh tak? Saya tak boleh faham. Kalau nak ulang, kita tengok kat recorded kejap lagi boleh? Daripada awal. Okay. Sebab kejap lagi saya akan letak dekat ULAN yang recorded ni. Saya record ni. Boleh? Boleh. Syazana ni? Boleh. Kejap lagi kita tengok balik. Okay. So sekarang dekat situ 14. 14 ni siapa dapat jawapan? Dapat berapa? Dia pahit. Cepat. Beritahu. 24x tolak 2. Berapa tu? Tak dengar. 24x tolak 2. 24x tolak 2. Semua orang dapat tak yang sama 24? Sorry ya. Dapat. Kalau dapat saya tak ajar. Kita dah tahulah. So yang tak dapat lagi tu, yang tak buat lagi tu, jawapan akhir dia ialah 24x tolak 2. Yang B ni, ni sorry ya, ni sepatutnya adalah tutup kurungan, buka kurungan tu. B. 15. 14y tolak 9. Saya salah tu. 14y tolak 15. Saya buat eh. Dia buat eh. 15. Nombor 15 dia buat. Okay. So for number 15, okay, kita nampak tak macam ni? Kalau yang macam ni, kita kena selesaikan ni lah dulu, kembangkan. 4 kali 5, 20, right? 20y tolak 3 kali 4, 15. Okay, so kat sini kita buka kurungan eh. Tolak 6y and kat sini dia darab ni, lepas tu dia darab kat situ pula. Tolak 3, kan tolak tambah tolak, right? So dia ialah 20. Y tolak 6 dia ialah 20Y tolak 6 ialah apa tadi? 14. 14.
14, Y, tolak 12, tolak 3, yang tolak 15 tu. Boleh? Mungkin tadi yang careless mistake tu sebab kat sini tambah kan? Betul tak? So, kita pergi ke nombor 16. 16 dapat berapa? Salah tak apa? Tiba-tiba ni. Negatif 16Y tambah 32. Okey. Negatif 16Y tambah 32. 16Y tolak 32. Tambah. Negatif 16. 16Y tolak 32. Eh, kejap. Soalan ni kan dia 6 tau. Dia tak ada 16.6 ni bukan tau. 6 tolak 5 macam tu kan? Boleh kan? Macam mana kamu dapat? Saya dapat negatif 54 tambah 10Y. Okey, kita buat sama-sama lah ya. Okey, sekarang dia ialah apa? 6 tolak 5. Kita selesaikan dalam kurungan dulu. Okey, 5. Kat situ ada 8. Kat situ tolak 2Y. Tolak tambah. Betul? Di kurungan dia. Okey. Lepas tu, dekat sini ialah 6 tolak 5. Selesaikan dalam kurungan ni, 8 tolak 2Y tambah 4 ialah 12, right? 12 tolak 2Y. Betul? Okey, lepas tu yang 5 ni darab semua kat dalam. Okey, dia sama dengan 6, negatif 5 kali 12. Negatif 60. Tolak-tolak, tambah 5 kali 2, 10Y. Okey, itu sebablah saya dapat negatif 54 tambah 10Y. Boleh? Boleh? Ada soalan? Kan ada apa tu kurungan yang besar tu kan? Yang kat sini, kat luar ni. Sebelah 8 tu kan? Dia bukannya 8 tolak tu darab dengan 2Y eh? Tolak ni darab dengan 2Y? Bukan eh? Tolak 8 dulu baru darab. Maksudnya dia bukan darab yang macam kita darab macam biasa tu. Oh, maksud kurungan tu ke? Maksudnya macam before ni kan kita darab kan? Macam 8 tu darab 2Y. Yelah. Maksud kamu yang kat ni 5 darab 8 macam tu ke? Bukan. Dekat soalan tu kan 8 tu darab dengan 2Y eh? Maksudnya tak payah darab. Dia macam tak darab masuk ke? Darab masuk tu yang negatif ni. Negatif 1. Maksudnya 8 tak payah lah. 8 tu dekat luar. Which is negatif ni. Is negatif 1. Kita nak buka kurungan, kita tak consider yang 8 ni. Sebab saya buka kurungan tu, saya consider kat luar ni negatif 1. Bila negatif 1 kali 2, ia tolak 2Y. Negatif 1 kali negatif 4, tambah 4. Yang sebelah dia. Kan kalau kita nak buka kurungan kan, melainkan kita ada 8 tolak 2. Macam tu. Okey, kalau kita ada macam ni. Macam ni, 2Y tolak 4, ya betul kita kena kembang yang macam 1-1 macam tu kan. Tapi kalau kita ada dalam sebutan macam ni, 8 tolak 2, kat sini ada 2Y tolak 4 macam tu. Okey, yang kalau macam ni kita kena selesaikan dia dengan 8 tolak 2 kali 2, 4Y. Kat sini ialah negatif 2 kali negatif 4 ialah tambah 8. Betul tak? Maksudnya, kalau macam tu macam ni je. Dia tak melibatkan 8 pun. Kan? Jadi pening sebab ada dua kurungan tu, madam. Yang dua kurungan tu sebab yang ni dekat luar dia. Bila dia dekat luar dia, kita biar je dia dekat luar dulu. Kita selesai yang dalam je dulu. Okay. Boleh ya? InsyaAllah. Kita refresh balik.
Saya faham. Kalau saya dulu kan bila saya masuk tingkatan 2, saya pergi tingkatan 3, saya dah lupa dah tingkatan 2 punya subjek. Macam itulah kalau matematik. Tapi ni sebab saya ajar calculus ni, maksudnya setiap tahun, itu yang saya ingatlah. Kan? Ada kebaikan lah. Maksudnya, kita sentiasa ada nombor dalam kepala kita macam tu. Kalau macam ni, macam ni, nampak tak? Kat sini which is negatif 1 ni. Kita buka dia. Negatif 5x. Tambah okay. 13y. Tambah 1. Okay, boleh. And this is, okay, kalau kat sini, kita tak ada kurungan ke apa ke, yang kat depan ni kita dah boleh selesaikan. Ni 18 tak termasuk lah. Okay, so kat situ kita jadi y je kan, betul tak? Yeah. Hapus. Okay, tambah. Okay, dalam kurungan ni pula. Negatif 7 tambah 7 ialah 0. So, jawapan dia ialah y sahaja. Selesai. Okay. Tamatlah tutorial kita. Kalau ada soalan ke, kalau nak tengok balik, saya letak dekat ni. Kejap lagi. Dekat ULAN. Kejap lagi. Lepas saya dapat dia punya recorded. Okay, I'm stop sharing this. Now I want to share my content for saya punya ULAN. Okay, dekat ULAN ni, kat sini, ni saya punya view. Okay, untuk exercise ni, kalau semalam kan kita ada macam ada yang tak sempat jawab. It's okay. Sebab kamu boleh nampak soalan tu lepas yang kamu submit. Sebab kalau nak buat, nak tengok, nak buat latihan, boleh je tengok balik. Okay, cuba jawab. Lepas tu tengok jawapan. As long as you already attempt dia. Maksudnya kamu dah buat dia. Sebab dia represent kamu punya attendance. Okay. Then background ni dah. Kalau dah buat, alhamdulillah. Dan pretest ni saya buka sampai minggu depan ni. 14 Oktober. Buat eh. Yang ni kan kamu tak boleh nampak. Sebab semalam ada yang saya terlupa. Ada tanya. Kamu tak boleh nampak dia punya jawapan lagi. Nanti jawapan ni saya buka lepas 14 Oktober nanti eh. Just nak refresh balik. Matematik punya apa? Yelah, yang ni saya expect kamu tak study mana-mana, kamu terus buat tau. Pretest ni tak perlu study apa-apa, terus je buat. Sebab saya nak tahu your mathematical level. Terus je buat. Ini tak ada markah, just nak tahu je. And another one thing is, bila kita jawab ni, saya nak biasakan kamu jawab guna ULAN. Bila kita nanti kita test, kita quiz ke, nanti kan guna ULAN as an online. Saya harap tak ada masalah macam kita buat exercise ni lah. Tiba-tiba masa dah habis apa semua. Kan kita dah tahu, contohnya dekat rumah kita, dalam rumah, dalam bilik kamu tu, tiba-tiba memang susah nak dapat internet. Kamu tahu dah dekat luar, dekat parking ke ada internet. Maksudnya tolonglah buat quiz ke nanti dekat situ. Tapi exercise ni tak apa. Saya, as long as you had attempt it, it's okay. Okay. Itu satu lagi, hopefully kalau yang ada masalah internet yang memang dekat rumah, masalah study tak selesa, I hope that you already mohon untuk hostel, duduk dekat hostel. Sebab kita bukannya betul kita belajar, kita akan jauh pada ibu bapa, tapi that's the experience lah macam tu. Kita belajar hidup sendiri dan the most important thing is I want you to already, maksudnya always ready. Kita ready, kita nak buat exam apa semua, dia macam dah tak ada gangguan ke apa ke kan. Kita dekat hostel. Contohnya dekat hostel tiba-tiba kamu boleh pergi library. Macam tu. Sambil, sebab kita online lecture kan, bila online lecture pergi library pun boleh. Sambil-sambil kita study, lepas kelas nak tunggu kelas lagi satu, pergi library. Ataupun kamu nak datang jumpa saya dekat bilik, as long as saya datang dan ikut SOP pun boleh. Kalau tak nak datang, memang nak jumpa, nak minta nasihat apa semua, nak belajar, online pun boleh. Kita janji jumpa kat Webex itu. Maksudnya. Okay. Then I hope that you put all your effort to this subject. So insyaAllah berjaya. Okay. Ada apa-apa lagi tak soalan? Ada apa saya terlupa tak? Kalau tak ada.
for next week, untuk minggu depan, kita punya kuliah, saya letak recorded tau. Saya tak buat kuliah tu hari Khamis saya tak buat kuliah macam saya cakap tadi lah. Saya tak buat kuliah tapi saya letak recorded dengan exercise. So kamu follow through the recorded, ada nota dan buat exercise. Apa-apa masalah macam tadi kita bincang hari Jumaat. So that kita dah jimat dekat situ, kita tak ada online lecture terlalu lama dekat hari Khamis. So kita fokus dekat hari Jumaat je yang kita jumpa. Apa-apa soalan, page nombor berapa, example nombor berapa, tolong catat nanti hari Jumaat tanya. Okay. Dan sebab hari Khamis tu pun saya ada exam deep learning using deep learning AI. Kalau siapa nak buat AI nanti boleh masuk jawatan saya lah. Deep learning ni ialah kita buat machine intelligent machine lah macam tu. Kita cuba buat programming untuk decide which is kita nak tahu orang tu ada cancer ke, cancer dia stage berapa, kita guna image kita decide. Okey, ataupun kita guna daripada ayat-ayat dia, kita tengok dia punya ayat, kita contohnya scam kan, kita dah tahu dah this is the scam punya ayat selalu kan. So kita boleh filter out dekat email sekarang dah ada dah teknologi tu kan, kita dia dah letak dekat dalam spam email pun. Itu how they filter out, dia using machine. That the AI part lah kat situ. Kalau AI part lagi yang kamu tahu apa, kalau macam dekat industri, kalau manufacturing, kalau nak tengok barang tu defect ke tidak, dia lalu bawah kamera. Okay, kalau ada komponen yang tak cukup, dia detect as a defect. So kita dah tak perlu ada human dalam tu. Macam itulah. That's how AI involve. And inside AI tu pun ada function yang kita belajar dalam calculus ni. So kalau kita ada nak macam nak belajar AI ke lepas ni buat degree, boleh sambung dekat jabatan kita ada AI. And kita ada robotik pun. Nanti kamu tahun 3, tahun 2 akhir tu nanti ada elective kat situ. Kamu boleh cuba. Kamu nak more to database, ada database punya pelajaran yang kamu boleh tengok nanti degree nak buat database ke. Kalau macam contoh kamu nak buat AI, nanti ada elective dalam diploma ni yang kamu boleh pilih. Tengok AI tu nanti belajar apa. Lepas tu nanti ada robotik pun. Tengok kalau nak teruskan kepada robotik boleh juga. Sebab kalau kita dalam department AI ni, nanti bengkel 2 kita lepaskan student untuk buat project something on robotik and AI tu sendiri. Nak buat chatbot ke, nak buat dental clinic punya. Contohnya macam student saya sem lepas dia buat klinik tu kan. Sebelum dia jumpa doktor, doktor tu identify dulu guna chatbot. Chatbot tu pun bukan doktor yang jawab. Chatbot tu dia dah bagi tahu simptom dia yang ni. Dia sakit gigi dia bengkak, ada berdarah berapa hari. So daripada simptom tu, chatbot tu dia bagi tahu okey awak kemungkinan ada ni lah. Lepas tu dia boleh suggestkan apa yang perlu dia buat. Contohnya kumur air garam ke apa ke. Itu semua dia guna model dalam AI. Model tu ialah apa simptom-simptomnya, okey ini tindakannya. Okey apa simptomnya, ini tindakannya. Macam itulah. Tapi chatbot tu sendiri, how it answer the patient punya jawapan tu pun memang AI teknik lah kat dalam tu. Dia guna natural language processing namanya. Macam itulah. InsyaAllah kalau kamu ni berminat dalam AI, kita punya FTMK ni ada juga. Kalau minat yang on gaming kat FTMK pun ada juga, on networking pun sendiri ada juga. Harap manfaatkan lah kat situ. Okay, jumpa lagi, see you next Friday. Thursday buat latihan dengan dengar kuliah saja. Itu saja. Saya doakan semua sihat-sihat. Doakan juga anak saya. Sebenarnya anak saya pagi ni cikgu dia suruh balik sebab semalam terapi petang tu cikgu dia positif pula. Tu yang tu saya pun kena balik ni. Kejap lagi ke 12 saya duduk kat bilik ni seorang-seorang okeylah. Kejap lagi memang tak boleh jumpa orang ni, terus balik. Dah pukul 8 dah sampai office baru saya tahu. Cikgu dia beritahu anak saya kena balik. So hopefully doakan tak ada apa-apa. Doakan juga exam hari Khamis nanti saya lulus. Risau juga ni nak kena sekali ni. Dan Kak, saya doakan juga kamu semua berjaya dunia akhirat. Amin. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Bye, madam. Terima kasih. Terima kasih, madam. InsyaAllah. Amin.